Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Khalis Kadir bertemu kembali dalam MG Flash 19 Januari. Berita utama, pendengaran semakan keputusan mahkamah berkaitan SRC International Sendera Merhad yang difailkan Datuk Seri Najib Razak hari ini bermula dengan bantahan terhadap pelantikan salah seorang daripada lima panel hakim. Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah yang mengetuai pasukan pembelaan bekas Perdana Menteri itu membantah pelantikan hakim Mahkamah Rayuan Dato' Abu Bakar Jaiz. Menurut Tan Sri Syafie, panel bagi mendengar semakan keputusan kes Dato' Seri Najib seharusnya membariskan hakim-hakim daripada Mahkamah Persekutuan sahaja. Beliau berkata, mengikut Seksyen 74 Akta Mahkamah Kehakiman 1974, komposisi Hakim Mahkamah Persekutuan mestilah terdiri daripada semua Hakim Mahkamah Persekutuan. Di bawah seksyen itu, setiap prosiding di Mahkamah Persekutuan hendaklah didengar dan diputuskan oleh tiga orang hakim atau bilangan hakim yang tidak sekata yang lebih besar sebagaimana yang ditentukan oleh ketua hakim negara dalam mana-mana kes tertentu. Mahkamah yang bersidang pada 9.42 pagi tadi berhenti rehat pada pukul 12.30 hari. Keputusan terhadap bantahan Muhammad Syafiee akan diketahui sebaik mahkamah bersidang semula sebentar lagi. Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Dato Abdul Rahman Sibli, mengetuai panel lima hakim terhadap permohonan semakan semula itu. Abu Bakar, satu-satunya hakim Mahkamah Rayuan yang dilantik. Bekas pengurusi Felda Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad hari ini berjaya mendapatkan kebenaran Mahkamah Rayuan Putrajaya untuk beroleh sementara pasport bagi menunaikan ibadah umrah bulan depan. Panel tiga hakim diketuai Datuk Seri Kamaluddin Mat Said turut mengarahkan pasport berkenaan dikembalikan kepada mahkamah 7 Mac ini. Pada tarikh sama serahan pasport itu, mahkamah akan mendengar rayuan Tan Sri Isa terhadap sabitan dan hukuman enam tahun penjara serta denda bagi kesalahan rasuah berkaitan pembelian sebuah hotel di Sarawak. Terdahulu, Hakim Kamaluddin yang bersidang bersama Datuk Hashim Hamzah dan Datuk Azman Abdullah membenarkan permohonan selepas mendengar hujahan peguamnya Muhammad Baharudin Muhammad Arif. Timbalan pendawa Raya Afzain Nizam Abdul Aziz tidak mengemukakan sebarang bantahan terhadap permohonan Baharudin yang menyatakan anak guamnya akan menunaikan umrah 10 hingga 23 Februari ini. Pada 3 Februari 2021, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mensabitkan Tan Sri Muhammad Isa, 74 tahun, atas 9 pertuduhan rasuah berjumlah 3 juta ringgit berkaitan pembelian Merdeka Palace Hotel and Suites di Kuching, Sarawak oleh Felda. Hakim Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali yang kini merupakan Hakim Mahkamah Rayuan menjatuhi hukuman penjara enam tahun bagi setiap pertuduhan. Ia menjadikan jumlah keseluruhan 54 tahun serta denda 15.45 juta ringgit atau dipenjara 18 tahun jika gagal membayar denda berkenaan. Bagaimanapun, Tan Sri Muhammad Isa hanya perlu menjalani hukuman penjara enam tahun apabila mahkamah memerintahkan semua hukuman penjara itu berjalan serentak. Mahkamah menaikkan jumlah jaminan daripada RM800,000 kepada RM1.5 juta ringgit. selain tertuduh perlu melaporkan diri di balai polis berdekatan setiap bulan hingga rayuan selesai. Kerajaan Negeri Terengganu mengambil tindakan tegas dengan menutup sementara sebuah taska yang terlibat dalam kes dera seorang bayi lelaki. Pengurusi Jawatankuasa Kuasa Kebajikan, Pembangunan Wanita, Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri, Hanafi Ahmad berkata, taskah itu telah ditutup sejak 5 Januari lalu. Katanya kerajaan negeri memandang serius isu itu dan tidak berkompromi dengan mana-mana pihak yang terlibat. Menurut Hanafiah, taskah itu hanya akan kembali beroperasi selepas perbicaraan kes tersebut selesai diputuskan mahkamah. Hanafiah menasihatkan kepada semua pemilik taska untuk meneliti kamera litar tertutup CCTV setiap hari bagi memantau pekerja mereka. Awal bulan ini, seorang bayi lelaki berusia 4 bulan koma dipercayai didera pengasuh di sebuah taska di daerah Kuala Terengganu. Bayi malang itu mengalami pendarahan dalam otak dan keretakan pada tempurung kepala. Ahad lalu, seorang pengasuh taska berkenaan dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Kuala Terengganu atas tujuh pertuduhan mendera bayi tersebut. Penerbit filem Pulau menyangkal dawaan menjual adegan panas dalam karya itu demi menarik penonton. Menurut Fred Chong, orang ramai perlu menonton filem itu terlebih dahulu sebelum melontarkan kritikan kerana ia tidak menyentuh sensitiviti sebarang pihak. Memetik BH Online, Chong berkata, filem itu hanyalah mempromosikan keindahan pulau di negara ini untuk dipasarkan ke tayangan luar negara. Katanya LPF mungkin meluluskan filem tersebut kerana niatnya yang baik untuk mempromosi tempat menarik di Malaysia melalui pelbagai babak dalam filem itu. Chong berpendapat babak wanita berbikini yang ditonjolkan dalam karya itu adalah normal kerana ia sesuai dengan lokasi peranginan. Lembaga Penapis Filem LPF dalam kenyataan hari ini berkata Filem Pulau yang menimbulkan kontroversi itu merupakan genre seram dan bukannya filem porno seperti yang digembar-gemburkan. LPF berkata terdapat perbezaan antara kandungan trailer yang dikongsikan di media sosial dengan kandungan yang dikemukakan untuk penapisan. Kerajaan bersetuju menubuhkan Suruhanjaya kanak-kanak untuk melindungi dan memelihara mereka daripada penganiayaan, eksploitasi, jenayah seksual dan pencabulan hak asasi. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Osman Said berkata, penubuhan itu membuktikan kerajaan prihatin terhadap pelindungan kanak-kanak. Menurutnya, penghargaan perlu diberikan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan barisan Jemaah Menteri kerana bersetuju atas penubuhan Suruhanjaya itu. Jelasnya, fungsi Suruhanjaya itu untuk mempromosi kesedaran dan pendidikan terhadap hak kanak-kanak kepada kerajaan dan orang awam. Katanya, ia berperanan menasihati dan membantu kerajaan dalam menggubal perundangan dan prosedur serta mengesyorkan tindakan yang perlu diambil. Selain itu, Datuk Seri Azalina menjelaskan ia juga berfungsi menasihati kerajaan berhubung obligasi antarabangsa di bawah Convention on the Rights of the Child CRC dan perjanjian antarabangsa yang berkaitan. Pesuruhjaya Kanak-kanak akan menerajui proses penubuhan suruhan jaya itu melalui penggubalan akta yang khusus sepanjang tempoh pelantikannya. Beliau memberitahu pengumuman pesuruh jaya kanak-kanak itu akan dilakukan selepas mendapat perkenan yang di Pertuan Agong sejajar dengan Seksyen 5 Kurungan 2 Akta Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia 1999. Laporan penuh tragedi tanah runtuh di tapak perkemahan Fadas Organic Farm di Batangkali, Selangor pada Disember lepas ini jangka siap hujung bulan ini. Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi Nik Ahmad berkata, beberapa isu telah dibangkitkan berhubung insiden tersebut selepas laporan awal dibentangkan di kabinet awal bulan ini. Katanya laporan pihak-pihak yang terlibat seperti Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan dan polis juga perlu dimasukkan dalam laporan tersebut. Bercakap kepada pemberita di Putrajaya hari ini, Nik Nazmi berkata, laporan penuh insiden berkenaan akan dibentangkan ke kabinet. Seramai 31 orang terkorban manakala 61 lagi terselamat daripada keseluruhan 92 mangsa yang terlibat dalam kejadian pada awal pagi 16 Disember lalu. Operasi mencari dan menyelamat mangsa tragedi yang berlangsung selama 9 hari ditamatkan pada 25 Disember. Berita seterusnya, Kerajaan Negeri Johor akan mengkaji laluan baharu perkhidmatan feri di Terminal Feri Antarabangsa Puteri Harbour pada masa akan datang membabitkan perjalanan ke Singapura. Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi yakin laluan baharu itu akan memudahkan perjalanan antara Johor dan Singapura sekaligus membantu meningkatkan lagi taraf ekonomi di negeri selatan tanah air itu. Dato' On Hafiz berkata, beliau telah meminta pengurusi jawatan kuasa pelancongan alam sekitar warisan dan budaya negeri Ravin Kumar Krishnasamy untuk mengkaji dan melihat cara bagi membolehkan perjalanan dari Terminal Puteri Harbour ke Singapura. Katanya kerajaan negeri akan bekerjasama dengan kerajaan persekutuan dan pengendali terminal UEM Sunrise Berhad untuk menambah baik mutu perkhidmatan terminal feri bagi manfaat ekonomi dan rakyat Johor. Menteri Besar Johor itu, On Hafiz, telah meninjau operasi terminal berkenaan yang merupakan satu daripada pintu masuk negara melalui jalan laut yang menghubungkan laluan berulang alik ke Batam dan Tanjung Balai di Indonesia. Jelas Ahli Dewan Undangan Negeri Macap itu, seramai 141,720 pelawat telah menggunakan perkhidmatan di terminal tersebut tahun lepas bagi tahun 2019 sehingga 2022 kira-kira 36% pengunjung yang tiba di terminal feri itu adalah pelancong kesihatan yang mendapatkan rawatan di Johor. Baik kita ke berita berikutnya Perdana Menteri New Zealand Jacinda Ardern mengumumkan akan meletak jawatan menjelang 7 Februari ini lapor agensi akhbar Jerman DPA. Arden membuat pengumuman mengejut itu dalam sidang media pertamanya bagi 2023 pada Khamis. Arden berkata pihaknya telah memberikan semuanya selagi mampu dan bagi beliau sudah tiba masanya untuk meletakkan jawatan Perdana Menteri. Peletakan jawatannya berkuat kuasa selepas pelantikan perdana menteri baharu. Undian kaukus untuk memilih pemimpin baharu parti buruh akan berlangsung pada Sabtu. Arden dilantik sebagai perdana menteri pada 2017 ketika berusia 37 tahun dan merupakan wanita termuda di dunia yang memimpin kerajaan. Arden juga mengumumkan pemilihan tahun ini akan diadakan pada 14 Oktober. Baik, berita itu tadi mengakhiri MG Flash buat masa ini. Kekal setia bersama Malaysia Gazette untuk mendapatkan pelbagai berita terkini. Saya Khalis Kadir. Assalamualaikum dan salam hormat.